بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته dan selamat datang. Terima kasih kepada Datuk Seri Pengerusi kerana mengizinkan saya untuk mengambil bahagian dalam perbahasan peringkat jawatan kuasa bagi peruntukan B25 dan juga P25 di bawah Kementerian Perdagangan Dalam Negeri, Koperasi dan Kepenggunaan. Di bawah butiran 090000 di bawah butiran 090100 Emolumen Pegawai Pemantau Harga dalam tahun 2016 bagi bajet yang dibentangkan dahulu tidak ada anggaran, tapi bagi tahun 2017 RM55 juta apa yang mustahak daripada keperluan pemantauan harga ini ialah kes yang sedang berlaku sekarang ini, iaitu minyak masak di dalam pasaran. Kenaikan harga bagi minyak masak yang lebih daripada sekilo merupakan kenaikan yang agak tinggi dengan jumlah peningkatan yang sangat mendadak. Dan bila timbulnya ura-ura kenaikan harga minyak masak, maka minyak masak tiada dalam pasaran. Tetapi kemudian apabila kenaikan harga itu berlaku sekarang ini pula, seolah-olah berlaku catuan bagi pek 1 kilo hanya dibenarkan dapat 2 pek seorang. Begitu juga yang lebih dari 1 kilo, seperti juga ada catuan, dapat 2 botol seorang. Apakah ianya peraturan yang ditetapkan ataupun hanya di peringkat perniagaan semata-mata? Saya mohon penjelasan kepada permasalahan sebenarnya yang berlaku dan apakah tindakan pihak kementerian. Yang kedua, di bawah 090200 NKRA Pembangunan Kedai Rakyat Satu Malaysia, seperti juga anggaran bagi tahun 2016 tiada anggaran. Bajet 2017 anggarannya RM10 juta. Dan bagi tahun 2015 pembangunan sebenar ada 24 pembangunan kedai rakyat Satu Malaysia. 2016 tiada. 2017 37 pada anggaran pembangunan kedai rakyat Satu Malaysia. Apa yang saya pohonkan ialah supaya ada kepelbagaian, bukan sahaja pada bahagian runci dan juga kait, tetapi juga keperluan-keperluan lain yang melibatkan kepentingan rakyat. Kerana memang jika ada kedai-kedai yang murah pada harga ini, rakyat yang miskin khususnya akan bertumpu ke kedai-kedai yang telah sedia ada. Yang ketiga ialah berkait dengan 030200 Gerakan Kepenggunaan di bawah P25. Saya mengharapkan supaya gerakan kepenggunaan ini diletakkan sebagai suatu yang utama bagi kementerian, kerana dalam kita meletakkan pemantauan yang dilakukan, kerana kedai-kedai ini kadang-kadang apabila rasa diawasi, maka mereka akan berhati-hati. Kerana memang sifat manusia, ada yang sejak dari awal mereka dalam keadaan jujur menjalankan perniagaan dan tidak membebankan pengguna. Tapi ada juga yang terpaksa dengan tindakan undang-undang. Dan sebelum daripada itu, tentulah adanya pengawasan ini akan menyebabkan apabila ada pemantauan, mereka rasa diawasi, maka perjalanan perniagaan yang melibatkan peniaga dan pengguna itu akan menjadi lebih teratur dan mudah. Oleh itu, saya nak mencadangkan supaya diwujudkan lebih banyak NGO berkaitan kepenggunaan
kalau boleh satu daerah satu NGO ataupun satu parlimen satu NGO yang mengawal, yang melibatkan gerakan kepenggunaan ini. Yang keempat, di bawah P25 juga ialah 13005, pembangunan koperasi. Anggaran bagi tahun 2017 ialah RM1 juta Malaysia, di mana koperasi merupakan jentera pembangunan ekonomi dan sosial masyarakat setempat. Dan kita ada koperasi wanita, belia, agensi-agensi kerajaan dan GLC. Jadi saya pohon secara tepatnya dibekalkan maklumat secara bertulis untuk dibuat kajian berasaskan aktiviti yang telah dilaksanakan. Kerana kalau kita melihat kepada koperasi yang sedia ada, ada koperasi yang maju, yang berjaya, yang aktif dan membawa pulangan hasil yang baik, lumayan untuk diberikan faedah dan manfaatnya kepada ahli-ahli koperasi. Yang kedua, ada yang lemah dan terpaksa dibimbing, diberikan perhatian oleh pihak kementerian. Dan yang ketiga, ada yang mati, yang tidak lagi bergerak. Jadi saya pohon supaya satu maklumat ini untuk dibuat kajian, tapi secara bertulis peribadi, untuk dibuat kajian supaya boleh kita laksana sekurang-kurangnya di peringkat parlimen sendiri, di Dungun. Saya nak cadangkan juga satu program, satu daerah, satu koperasi ataupun satu parlimen, satu koperasi dengan mendapat bimbingan terus di bawah kementerian ini, supaya mudah-mudahan ia menjadi pemangkin kepada pembelaan untuk rakyat termiskin setempat bagi daerah-daerah yang diadakan koperasi ini ataupun bagi parlimen-parlimen yang berkenaan. Terima kasih, Datuk Pengerusi.